Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Apa khabar anda semua? Selamat sejahtera saya ucapkan Ok, jumpa lagi kita malam ni dalam sesi Lalili Live So, macam mana hari ni? Ha, hari cuti semalam Hari ni, so macam mana you all? Ok ke? Ok ha, Adakah kita, you all ada buat something yang boleh menambah nilai uh, Diri kita ataupun uh, kehidupan family kita, keluarga kita So, Uh, apa pun yang you all buat Saya doakan semuanya diberkati Dan sentiasa dalam rahmat Tuhan Okay So uh, Terima kasih kepada yang join live malam ni Thank you so much Dan uh, tadi uh, Kita punya Salah seorang kita punya warrior Dia ada conduct satu session apa Session ni Session uh, Dia buat satu session live uh, Riddle lah riddle So itu dia session Mummy Glow So kita ucapkan tahniah kepada semua pemenang dan juga kepada dia punya organizer. Ah ha, so memang mencabar soalan dia. So good job dan teruskan. Nah, ha, teruskan. Dan dia bagi e-wallet free ya eh, tadi, free kot Mahal satu tu RM40. So dia habis 100 lebih. Just semata-mata dia nak memberi nak give sebab dia Christmas kan. Ah ha, so kita ucapkan ah ha, selamat menyambut kepada Glow dan semua ah ha, yang beragama apa? Kristian eh. Ha, so saya nak bahawa uh, memberi tu adalah satu benda yang bagus. Ha saya nak emphasize benda tu. Memberi tu satu benda yang sangat bagus. So kadang-kadang kita buat bisnes ni, kan? Ha, kalau kita buat bisnes ni, benda pertama yang kita kena buat adalah kita kena give first. Ha, itu yang silap ramai orang termasuk saya. Saya silap benda tu kita terlupa bahawa sebenarnya kita nak something, kita kena give something dulu kan? Ha, kita kena give something dulu dan benda itulah yang saya terlupa yang menyebabkan orang lari tau. Orang bukan datang dekat kita. Bukan setakat apa? Bukan setakat orang yang kita tak kenal lari. Kawan-kawan yang kita kenal pun lari bila kita just nak menjual, nak jual, nak jual, nak jual, nak beli. Sebab itu sangatlah uh, cara lama. Eh, Kita menjual macam tu cara lama. Ha, sekarang ni ramai pembeli dia dah cedek. Sebenarnya bukan dia tak nak beli. Dia ada je duit nak beli. Tapi dia rasa macam kita ni terlampau nak ambil duit dia. Ha, kita terlampau nak ambil duit dia. So itulah yang menyebabkan ramai yang uh, buat bisnes dia cakap macam tak ada orang nak beli. Tak ada orang nak beli bukan sebab tak ada orang nak beli, sebenarnya dia tak cukup beri value kepada bakal uh, ataupun kita panggil prospek, bakal customer ataupun prospek dia. So malam ni saya nak borak-borak je, borak santai. Saya nak share satu-satu satu, satu, satu uh, WhatsApp lah eh, saya dapat daripada sahabat saya, salah seorang circle kami. Uh, so, dia share pasal satu benda ni yang saya rasa sangat menarik yang saya kena share dengan you all. Ha, saya kena share dengan anda semua yang ada dalam page Lalali So terima kasih, mungkin ada yang first time Yang tak pernah nampak saya, tak pernah jumpa saya Saya kenalkan diri dulu, nama saya Hasnul ha, Saya dan wife menubuhkan uh, Lalali Untuk kita buat satu platform ha, Untuk sampaikan kebaikan yang mana kita orang dah rasa Kita orang dah rasa kebaikan tu dan kita rasa macam Why not kita share juga dengan orang lain Ha, macam saya cakap tadi kan. Sebenarnya kita nak berjaya ni, kita tak boleh... Uh, kejayaan ni, perkataan kejayaan tu, dia bukan seorang tau. You tak boleh pergi seorang-seorang untuk dapat kejayaan. Dia kena ada somebody kat belakang, kat bawah, kat tepi. Dia kena ada somebody yang support. Kadang-kadang orang cakap aku self-made millionaire contoh. Tapi sebenarnya dia tak perasan. Mungkin ada orang yang membantu dia. Mungkin mak dia, mungkin... Uh, isteri dia, mungkin anak-anak uh, dia, mungkin kawan dia Tapi dia tak tak nampak benda tu So dia rasa macam dia kaya atas sebab diri dia sendiri Tapi sebenarnya tak Tak ada orang yang berjaya dengan diri sendirilah ha, Tapi tak tahu mungkin ada, wallahualam Tapi saya tak rasa bahawa saya boleh berjaya seorang-seorang So that's why kita perlu buat team Dan kalau are you all ada yang sekarang ni buat bisnes seorang-seorang Buat bisnes masih berseorangan Start berfikir macam mana aku nak ada team macam mana aku nak ada uh, orang yang boleh bantu aku buat bisnes. So that's why saya sebenarnya sangat tertarik tau dengan bisnes yang berkaitan dengan dropship dan agent. Tak kisah produk, tak kisah apa. Tapi saya sangat suka benda yang berkaitan dengan dropship dan agent. Sebab sebab dia laju. Dia sangat laju. Sebab apa? Word of mouth ni adalah benda yang paling powerful. Yang boleh pergi. Tak, FB ads sekarang saya nak bagi tahu dia overpriced tau. FB ads, Facebook. Uh, Facebook ads advertising dia dah overpriced. Sebab apa? Sebab sangat ramai buat ads dan dia dah menjadi makin mahal lah. Ha, dia jadi makin mahal. Tapi, tak bermakna tak berkesan. Sebab apa dia jadi makin mahal? Sebab apa dia boleh overpricekan harga tu sebab uh, Facebook ada ramai gila orang. Ramai gila. Traffic tu sangat ramai. Malaysia saja saya tak ingat berapa. Juta lah eh. Malaysia saja yang duduk dalam Facebook ni. Belum cerita yang tak masuk lagi. Tapi yang duduk dalam Facebook. Kalau you all perasan buka YouTube ke apa kan. Ada iklan dia promote Facebook. Maksudnya, dia nak cari lagi ramai orang untuk masuk dalam Facebook. Nah, nampak tak? Dia akan masuk dalam Facebook. So, that's why itulah benda yang uh, saya cakap mahal sebenarnya buat FBS ni. Tapi, bila you ada team, you ada uh, agent ke you ada dropship, dia boleh membantu proses you untuk buat promotion ataupun viralkan product you all dengan lebih pantas, dengan zero cost. Uh, faham tak? Dengan zero cost. Uh, so, benda ni lah yang berlaku dekat Noraisa dekat Das Abdul kalau you nampak apa lagi banyaklah eh syarikat-syarikat uh, yang kita nampak sekarang yang dah besar macam Mway, ML pun sama sebenarnya. Mway ke Coway, Coway ha Coway pun sama saya rasa kuku apa semua. Dia ada sis kuku saya tak pasti. Tapi Coway saya tahu dia ada boleh buat ejen-ejen -agen bagi itulah. So dia orang cepat, boleh pergi cepat. Ha so inilah benda-benda yang kadang-kadang kita rasa macam kita ingat kita buat bisnes seorang, kita boleh kaya uh, cepat. Tapi sebenarnya salah. Kita kena ada orang yang bantu kita. So that's why saya, kita orang selalu sarankan warrior lah. Especially untuk start buat uh, team bawah. Start cari dropship, start cari agent bawah kita. Supaya dia boleh sama-sama bantu kita untuk naikkan income kita. Kadang-kadang uh. kita buat bisnes ni seorang-seorang, kita down tau. Tapi bila you ada orang bawah, dan orang bawah you tengah bersemangat ni cakap, eh aku nak buat, aku nak buat ni, tolonglah, aku tolonglah. So kita ni sebagai upline dia, sebagai uh, orang atasan dia, leader dia, akan bersemangat juga sebenarnya. Ush, orang bawah aku semangat ni, aku kena lagi semangat 10 kali ganda. Nah, so itu bagus je lah yang saya nampak. But, saya nak share satu benda, yang mana hanya 3% je orang yang akan buat benda ni every year. 3% je, mana 3% je yang akan buat benda yang saya nak share benda ni every year. Dan saya nak share juga apa yang dia buat ni adalah benda yang kita selalu dengar tau. Kita selalu dengar tapi kita tak buat. Ataupun kita buat dengan cara yang salah, cara yang tak betul. That's why kalau you all nak tahu, saya ada sharekan pasal benda ni. Saya ada kupas dengan lebih detail dalam uh, e-book uh, e 7 tips bunda berjaya style million. Eh? Yang mana saya dah compile daripada kawan-kawan sahabat-sahabat yang dah buat million. Eh. So saya dah kumpulkan ada satu benda yang kat situ yang saya tahu, saya yakin kalau you faham benda tu Dia boleh bantu you all Kalau mungkin you all first time sini tak pernah buat business You patut baca e-book tu Yang boleh insya Allah at least dia membantu you punya perjalanan jeni tu jeni nak sampai tu, buku tu insya Allah boleh membantu ha. Kalau nak, boleh cari buku tu, search je lalilikempire.com Kat situ, you boleh tekan, cari dan kami akan sharekan buku tu. Alright. So, 3% ni. 3% yang saya nak share ni. Sebenarnya datang daripada. Eh, daripada satu kajian yang dibuat oleh uh, University Yale. Yale. Yale University. Y-A-L-E. Yale eh. Yale University. Dia, dia buat kajian ni tau. Dan kajian ni bukannya, bukannya dia buat baru-baru ni. Dia dah buat lama. 1952. 1952 dia dah buat kajian ni dan kajian ni sangat powerful. So saya harap you all stay tune dan kalau ada kawan-kawan ataupun sahabat you, korang yang belum join, yang belum masuk live ni boleh tolong tag nama dia ataupun share video ni bagi dia supaya dia boleh tergolong dalam 3% ni. Ha, 3% ni. 3% ni adalah golongan yang special. Ha, special. Tak semua orang mampu buat. Okay? So ready ke ready ni? Saya nak share ni pasal 3% ni. Sekejap eh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Okay, 3%. So, apa yang Yale University buat? Dia buat satu kajian. Dia survey beberapa orang. Dan selepas 20 tahun, dia cari balik orang-orang ni, dia buat interview. Dan apa yang dia survey sebenarnya, dia check adakah setiap orang ni ada matlamat dia orang. Ha, orang yang dia survey ni, dia tanya, dia ada matlamat tak? Ha, so, ada yang share, ada yang tak. So, dia buat satu kajian. Dan selepas 20 tahun, eh selepas 20 tahun dia jumpa dia cari balik orang-orang yang dia buat kajian hari tu dan dia orang dapati ha Cukup tengok apa yang dia dapati ha, dia dapati hanya 3% yang buat matlamat dan 3% ni je yang ada benda yang sangat positif dalam hidup dia yang kahwin tak bercerai yang bekerja kerjaya dia okey yang yang kesihatan semua sihat alhamdulillah ini ha, untuk orang-orang yang uh, buat matlamat tau 3% ni 3% ni dia buat matlamat dan kehidupan dia much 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 better Daripada satu kelompok lain yang lagi satu Yang dia orang tak buat matlamat Dia just live dan follow the flow Dia buat je apa yang sampai kat dia Whatever life throws at them Dia buat yang tu je Dan dia tak ada satu distance Dia tak ada satu matlamat Dia tak ada magic number Siapa kat sini pernah dengar apa tu magic number? Saya dulu bila saya dengar magic number ni saya macam eh apa benda tu? Apa benda magic number ni macam advance gila tau. Tapi sebenarnya magic number tu senang je. Ha magic number tu dia just nak tahu you nak dari segi income lah kalau kita sebut daripada segi income daripada segi sales. Dia kita just nak tahu setahun you nak berapa, sebulan you nak berapa, sehari seminggu you nak berapa, sehari you nak berapa. Ha, itu magic number dan kita nampak macam cekai tapi sebenarnya itulah yang akan membantu kita untuk bergerak dan capai kita punya keinginan ataupun matlamat. Ha. Kalau okey okey ni. Ha boleh tak saya sambung ni? Ha saya sambung eh. Dan bila 3% ni dia ada matlamat dia dan dia buat dengan cara yang betul. Ha ada cara yang betul. So please kalau nak tahu cara yang betul you cepat-cepat grab ebook tu. Ha grab ebook tu sebelum kita ah ha, tutup lah. Ha sebelum kita tutup dan kita nak nak jual sebenarnya ebook tu. So sekarang ni introduction punya price kita bagi free. Okay. So bila you tak ada matlamat seolah-olah you bawa kereta you dapat satu parcel ni nak hantar ni you nampak alamat tu tapi you tak tahu pun kat mana. Ah uh, tak yang bestnya parcel tu tak ada matlamat. Contoh you bawa uh, pos laju punya barang. You dapat barang tapi barang tu tak ada matlamat. Agak-agak agak-agak you orang rasa lah bila agaknya benda tu akan sampai dekat resipien dia ataupun orang yang nak barang tu. Tak kisahlah orang tu beli ke apa kan. Bila agaknya akan sampai tu? Ha. Adakah dia akan sampai sebulan lagi? Atau sehari? Ataupun seminggu? Ataupun sebulan? Ataupun setahun lagi? Ha, jawapan dia, ha, cuba tengok jawapan dia apa? Jawapan dia adalah dia takkan sampai, takkan dapat hantar ke dia punya pe penerima sampai bila-bila. So kalau you kita tak ada matlamat dalam bisnes, percayalah kita tak akan sampai sampai tak akan dapat sampai bila-bila. Hmm. Ya, yeah, betul. Benda ni betul eh? Ha, ah, benda ni betul. Sebab apa? Otak kita ni dia dia ni anugerah Tuhan yang hebat lah sebenarnya. Dia ada satu mekanism nak cakap mekanism ni macam robot tau tapi sebenarnya dia ada satu uh, mindset apa perasan tak mindset otak kita ni sebenarnya dia ada program kalau contoh saya hari ni saya cakap aku tahun lepas aku nak jadi jutawan. So otak kita secara subconsciously, secara halus, secara dalam tanpa kita sedar atau apa separuh sedar, dia sebenarnya akan menent, apa mempengaruhi tindakan kita. Dan setiap apa tindakan yang kita buat adalah sebenarnya ke arah apa matlamat yang kita nak cakap tadi, aku nak 1 juta. So tindakan kita akan mem mengikuti matlamat yang kita set tu contoh macam ni. Okay, you dah set lah. Okay, aku nak sejuta tahun ni. Aku nak buat satu juta RM sebab aku nak bantu keluarga aku. Aku nak bantu mak ayah. Nak bagi anak-anak kehidupan yang lebih baik. Rumah yang lebih baik. Kan? Makanan yang lebih baik. So, aku nak satu juta. Okay. So, bila you dah set benda tu, you dah clear dan lagi bagus. Ha, impian ni saya nak bagi tips. Lagi bagus bila you bertulis. Bertulis, ada numbers dan ada end date. Ha, bila ada numbers dengan ada end date, insyaAllah... Eh, InsyaAllah perjalanan dia lebih mudah, lebih cepat. Ha, lebih mudah dan lebih cepat. So, start ada end date. Dan bila you dah set benda tu, contoh saya bagi contoh. Okay, uh, patutnya you dah tahu dah. Okay, aku nak 1 juta so aku kena buat bisnes. So, otak dia akan buat mindset. Aku kena fikir bisnes apa yang aku boleh buat. Otak dia akan bergerak. Okay, aku try bisnes ni. Dia akan bergerak. Tapi... Kalau dia tak ada matlamat, dia tak ada pun fikir ah, tahun depan nak apa, apa? 1 juta, 2 juta, 2 ringgit pun dia tak ada matlamat nak 2 ringgit. Dia tak ada matlamat, dia kosong. So dia bila dia kerja, dia bekerja makan gaji dia akan hmm, aku nak capai apa pun. Kerja je lah. Kerja dia akan kerja macam biasa je lah. Dia akan kerja macam biasa sebab dia tak ada apa-apa nak kejar. Decision dia dipengaruhi oleh apa yang dia nak. So, sama juga macam contoh orang yang ah uh, nak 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 beli kereta lah contoh kereta Lamborghini dia nak beli kereta Lamborghini so dia adakah you rasa tindakan dia dia akan duduk rumah tidur je ha tak kan tak dia tak akan tidur je sebab dia tahu aku nak Lamborghini aku kena kerja keras so dia akan buat whatever it takes untuk dapat peluang untuk dapat beli kereta Lamborghini yang dia nak so mungkin instead of tidur dia buat business Mungkin instead of tengok Netflix, dia tengok Facebook, dia buat schedule post, dia buat apa bagailah, dia naikkan business online dia. So, itu apa ke decision yang dia akan buat bila dia very very clear matlamat apa yang dia nak capai. Kan? Okay. So, cuba tanya diri kita sendiri. Cuba tanya, apa matlamat yang kita nak capai sebenarnya? Kalau you buat business hari ni, apa yang you nak sebenarnya? Adakah just setakat nak isi masa lapang? Just buat ala alang aku ada masa balik kerja awal Aku buatlah bisnes Ataupun you buat bisnes sebab you ada Satu big why yang besar You nak capai satu benda yang besar Yang kalau you tak dapat You tahu bahawa you akan kecewa Dan you akan kecewakan orang-orang lain Kita akan kecewakan big why kita Mungkin ibu ayah Mungkin isteri Mungkin suami Mungkin anak-anak So that's why you buat bisnes Dan selalu kalau you ada big why dan you ada matlamat insya Allah You akan sampai It's just a matter of when Bila akan sampai Tapi you akan sampai Bila kita bandingkan dengan orang yang dia tak tahu pun dalam life dia, dia nak buat apa Dan saya pernah jumpa ramai orang macam tu eh Dia tak tahu apa dia nak buat dalam life dia Dan dia aimless Saya sedih Ha, saya sedih bila tengok keadaan orang macam tu Bukan saya sedih sebab Saya rasa macam eh, Dia ni useless tak Saya rasa macam dia tengah membazirkan masa dia tau dan kita tak ada kuasa dan upaya untuk cakap oh, You kau tak boleh, kau kena buat ni Tak ada, benda tu adalah diri dia sendiri Kalau dia ada umur yang muda Tapi dia tak ada semangat untuk buat Susah Founder KFC tahu tak Dia buat umur 80 tahun ya, Baru dunia KFC dia viral 80 tahun You rasa 80 tahun korang ni macam mana You all ni macam mana umur 80 tahun Kalau saya, you tanya saya Saya memang dah tak kerja tau Aha, Saya memang rasa macam dah nak dekatkan diri dengan Allah je lah Nah, ha, 80 tahun kot dah tua tapi dia baru start set up KFC. Dan bila dia dah set up KFC tu dia dah ke dunia. In fact dekat tempat saya saja ada 3 KFC berdekatan. 3 eh, 3 KFC gila dia orang ni. Buat 3 KFC. Dan ini kita boleh dapat disebabkan orang tua tadi 80 tahun tu disanggup buat disanggup teruskan. Itulah kita dapat rasa KFC hari ni. Bayangkan lah kalau dia cakap Ya aku dah 80 lah Tak payahlah buat KFC ke apa bagai ke Cukup lah Kita takkan rasa KFC hari ni tuan puan Takkan rasa KFC hari ni Mungkin MACD pun sama MACD founder dia uh, McDonald Brothers lah eh Tapi yang beli yang viral kan Yang expand Adalah Ray Kroc Ha. Ray Kroc Saya saya, lah You all pernah tengok tak cerita The Founder ada banyak movie best tau sebenarnya. Mungkin one day saya akan share eh, kat sini. buat Saya buat sikit ulasan lah ataupun review. So, salah satunya adalah The Founder. Yang mana story dia best. Ray Kroc ni boleh je sebenarnya dia nak buat restoran dia sendiri. Tapi dia tak nak. Dia tetap nak McDonald's punya nama tu. Sebab dia cakap memang so American. Dan nama tu memang sangat sesuai dengan family business untuk makanan. Sebab dia cakap eh nama aku Ray Kroc kot. Takkan aku nak buat kedai makan aku Kroc. Krok tu dah macam krok Ataupun katak pula a frog So that's why dia cakap McDonald's tu dia sangat suka Dan dia sanggup beli ha, Dia sanggup beli Tapi ada ada sikit macam Itulah dia beli based on handshake Dan tak dibayar sampai sekarang Something lah eh Itu Mak Saleh punya story lah Tapi apa saya nak sampaikan adalah Bila you ada matlamat Umur bukan lagi soalannya You akan start buat tindakan you, Dan you pasti akan dapat Eh, yang penting please lah jangan putus asa. Teruskan. Ramai orang putus asa dalam hidup dia. Eh, mudah sangat putus asa. Mudah sangat give up, mudah sangat cakap okey aku tak boleh buat, aku this is it. Ha. Nah, tak boleh, bukan macam tu, jangan macam tu. Adakah kita sanggup tak buat bisnes dan hanya menunggu untuk diberhentikan kerja? Masa PKP ni, ataupun you take action hari ni you start belajar you start fikir macam mana aku nak tambah duit cari semua business-business yang you boleh buat in fact dalam dalam laleli you just boleh start dengan zero modal zero eh zero zero risiko kalau zero risiko you buat tak ada orang beli you rasa ada risiko tak ha. you dapat barang uh, you, you just bila ada order je baru you beli So kalau tak ada order tak payah beli. So you tak pegang apa-apa risiko dan confirm-confirmlah tak akan bankrupt kan. Ha, kalau rugi, takkan rugi. Satu takkan rugi, satu tak akan bankrap. So why not buat je? Daripada you just bekerja apa kerja bagus, saya tak cakap tak bagus-bagus tapi please make a backup for yourself. But tolonglah eh bila you kerja, kerja tu adalah hakiki ataupun full time. Business ni part time. So jangan tertukar pula. Kerja hakiki jadi part time. You punya business part time pula jadi full time. Ha, itu masalah. Ha, itulah di keberkatan tu. So, jangan. Kita fokus dan cuba buat sikit-sikit-sikit tambah nilai business kita every day. Boleh? Ha, so, saya rasa tu je kot malam ni saya nak share. Dan saya nak minta you all kalau boleh. Ha, kalau boleh, kalau you betul-betul serius nak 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 ubah hidup kita tahun depan. Saya nak minta you all please. Please, tolong share tiga matlamat yang you all nak capai tahun depan hanya 3% eh 3% je orang yang buat matlamat dia every year. So please be the 3% masuklah dalam tu. Cukup-cukuplah kita banyak bazirkan masa. Banyak buat benda yang tak mendatangkan kebaikan pada kita, pada keluarga kita, pada ahli apa sahabat handai kita, circle kita. So cukup lah. Why not tahun ni 2021 kita berubah, kita ubah hidup, kita buat sesuatu yang luar biasa. Dan kami pun ada bersama anda semua Right? So itu saja daripada saya Hasnul Aluli Terima kasih kepada yang join Kita jumpa lagi nanti Assalamualaikum Selamat malam Bye